Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kami akan menunjukkan beberapa teknik senaman yang boleh dilakukan bagi golongan yang mengidap penyakit kencing manis atau dipanggil diabetes. Sebelum itu, saya ingin memperkenalkan dahulu barisan instruktor yang akan membimbing peserta untuk senaman ini. Di kanan saya Puan Mariam. Di kiri saya Umi Nur Rabila. Dan saya Zaidi. Kami dari unit fizioterapi Klinik Kesihatan Indra Mahkota dan bersama-sama dengan kami adalah peserta pengidap kencing manis. Selamat menonton dan jom kita lakukan. Sebelum melakukan senaman, pemanasan badan atau warming up perlulah dilakukan terlebih dahulu. Ini bertujuan bagi mengelakkan berlakunya kekejangan atau kecederaan pada otot semasa senaman nanti, serta ia melancarkan pengaliran darah dalam badan. Masa yang diperlukan untuk pemanasan badan ini adalah selama 5 hingga 10 minit. Kawan-kawan dah sedia? Anda di rumah sudah bersedia? Kalau sudah bersedia, jom kita lakukan bersama. Okey, kita mulakan daripada kepala, dongak atas dengan bilangan 10, tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, tunduk bawah. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pusing kiri. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pusing kanan. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tarik ke kiri. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tarik ke kanan. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, kita dah habis senaman untuk regangan bahagian atas. Sekarang ini kita masuk bahagian bahu. Okey. Angkat tangan kanan dan tarik ke kiri. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Tukar. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, seterusnya angkat tangan kanan, bawa pergi ke belakang dan tarik. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, tukar tangan kiri. Angkat. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Gerakkan bahu, kita pusing bahu ke hadapan ya. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, ke belakang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sekarang ini kita masuk bahagian tangan. Angkat tangan kiri ke depan, naikkan tapak tangan ke atas. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tarik ke bawah. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, tukar tangan kanan. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ke bawah. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, sekarang ni rapatkan jari, tolak ke depan. Lurus siku, tahan. Badan tegak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, sekarang ni bawa tangan naik ke atas. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Lagi sekali, rapatkan jari. Lengkungkan badan ke hadapan. Tahan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, sekarang ni letak tangan di pinggang. Okey, angkat tangan kanan dan kita turun ke kiri. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, tukar tangan. Kiri angkat, turun ke kanan. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baiklah, sekarang ni kita akan masuk bahagian anggota bawah. Okey, kawan-kawan, okey. Angkat kaki kiri. Pegang bahagian lutut. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, pergerakan yang sama, kita bawa keluar. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan bawa ke belakang. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Masuk ke dalam. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, turun. Sekarang ni kita tukar kaki kanan. Angkat, tarik lutut dan tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, bawa pergi ke tepi. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, sekarang ni kita bawa pergi ke belakang. Tarik, tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan yang terakhir, tarik masuk ke dalam. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Seterusnya, kita buka kaki sedikit. Okey. Sekarang ni kita akan turun ke bahagian kiri. Okey, kita bagi regangan bahagian otot dalam. Okey. Tangan di paras lutut. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, naik. Kita turun sebelah kanan. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Sekarang ni, dalam posisi yang sama, kita menghadap ke sana. Ke kiri. Okey. Kita turun ke belakang. Letak tangan di lutut. Okey. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Naik. Kita menghadap ke kanan. Turun ke belakang, tangan di lutut. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Sekarang ni kita masuk ke bahagian pergelangan kaki. Bawa kaki ke depan. Lunjukkan kaki ke depan. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Naik atas. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, bawa pergi tepi. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bawa pergi ke belakang. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, sekarang ni masuk ke dalam. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bawa keluar. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sekarang kita akan tukar kaki sebelah kanan pula. Okey. Bawa kaki kanan ke hadapan. Lunjuk kaki ke depan. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, naikkan tapak kaki. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bawa kaki ke tepi. Tahan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bawa kaki ke belakang. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Masukkan kaki ke dalam. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan yang terakhir, bawa keluar. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Baiklah, pergerakan seterusnya. Rapatkan kaki sedikit. Okey, sekarang ni kita akan naikkan tumit ke atas. Bagi yang tidak dapat mengimbangkan badan, boleh menggunakan tangan. Buka tangan bahagian tepi. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, turun. Baiklah, sekarang ni kita akan naikkan tapak kaki pula ke atas. Boleh menggunakan tangan untuk imbangkan badan. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seterusnya kita lakukan senaman pernafasan dalam. Pernafasan diikuti dengan hidung dan hembus melalui mulut. Okey, sedia. Tiup. Lagi sekali. Tiup. Lagi sekali. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, tiup. Sekian itu saja sesi pemanasan badan. Harap anda dapat lakukannya. Sekarang kita akan melakukan senaman anggota atas. Kita akan melakukan pergerakan bicep curl, single punch, latissimus pull dan tricep kick dalam kiraan 8 sebanyak 4 kali ulangan. Okey. So sekarang kita akan mulakan pergerakan pertama, dimulakan dengan bicep curl. Okey, are you ready? Okey. Ready? Okey. 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 3 2 1 Untuk pergerakan yang kedua adalah pergerakan single punch. Okay, ready? Okay. Dalam kiraan 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 3 2 1 Okey. Seterusnya kita akan ke pergerakan yang ketiga. Pergerakan ketiga adalah latissimus pull. Okey, ready? Okey. 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 3 2 1 Alright. Dan last kali adalah tricep kick. Okay, ready? Okay. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 3, 2, 1. Alright. Terima kasih. Sekarang kita akan melakukan senaman anggota atas dengan menggunakan peralatan. Pergerakan yang pertama adalah bicep curl, yang kedua single punch, yang ketiga latissimus pull dan yang keempat tricep kick. Pergerakan ini akan dikira sebanyak 8 kali dan akan diulang 4 kali ulangan. Okey, ready? Okey. 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4
3, 2, 1. Okay, seterusnya pergerakan yang kedua iaitu single punch. Ready? Okay. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 3, 2, 1. Yang ketiga, pergerakan latissimus pull. Okay, ready? 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 3, 2, 1. Okay. Dan terakhir adalah tricep kick. Ready? Okay. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 3, 2, 1. Itu saja senaman anggota atas dengan menggunakan peralatan. Terima kasih. Baiklah, sekarang ni setelah selesai melakukan aktiviti ataupun senaman, jangan lupa untuk buat senaman regangan akhir. Okey, iaitu bermula daripada anggota bawah dan terus naik ke atas, bahagian atas. Okey, kita mulakan daripada bahagian bawah. Okey. Kaki kiri ke depan. Tahan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, naik atas. Tahan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, bawa tepi. Tahan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bawa ke belakang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, sekarang ni tukar kaki. Tahan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naik atas. Tahan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bawa tepi. Tahan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ke belakang. Tahan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, sekarang ni kita buka kaki sikit. Okey, buka kaki. Sekarang ni kita turun ke kiri. Tangan di lutut. Tahan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, naik. Turun ke kanan. Tahan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, sekarang ni kaki kiri ke depan. Okey, kaki kiri ke depan, turun. Belakang lurus, badan tegak. Tahan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Posisi yang sama, kita turun ke belakang. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, tukar kaki. Kaki kanan ke depan. Kita turun depan, badan tegak, tangan di atas lutut. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Posisi yang sama, kita undur ke belakang. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alright. Okey, sekarang ni kita angkat lutut kiri. Tahan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, kita bawa pergi ke belakang. Tahan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, tukar kaki. Angkat.
Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, ke belakang. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, buka kaki sikit. Tangan di pinggang. Sekarang ni kita turun ke kiri. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, naik. Tukar. Turun kanan. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Rapatkan jari. Lengkungkan badan. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, masukkan jari ke belakang dan tolak ke belakang. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, lagi sekali. Rapatkan jari, tolak depan. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, last sekali. Angkat naik atas. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Sekarang ni kita masuk bahagian bahu. Tarik tangan kiri. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, tukar. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Masuk bahagian kepala. Dongak atas. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita tunduk bawah. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita pusing kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pusing kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita tarik ke kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tarik ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, last sekali. Tarik nafas. Tiup. Okey. Lagi sekali, tarik nafas ikut hidung, hembus ikut mulut. Tiup. Okey, last. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, tiup. Pastikan tuan-tuan dan puan-puan lakukan senaman regangan akhir untuk mengelakkan berlakunya kekejangan pada otot. Okey, sekian. Terima kasih.